Okay, kita mulakan kelas kita dengan bacaan Ummul Kitab Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Okey, dah dapat dah kan? Dia punya rentak tu. Okey, siapa nak baca dulu silakan. Siapa nak baca dulu silakan. Cik Limah eh? Ha, silakan. Cik Limah tadi Ustazah, dulu. hari itu saya bercuti, jadi saya kurang mahir lah Ustazah. Apa suruh Puan Bukan. Mamlah ya? Ha, dengar-dengar dulu saya cakap. Hari ini baru nak mula hijaz. Ya Saya tak. ke? Alamak, ikut macam lagu Ustazah tadi ya, insyaAllah. Kita teruskan. Saya tak nak masa berjalan. Nanti kan takut. Okey, saya buang masa. Okey. A'udzubillahiminasyaitonirrajim. Betul tak? Betul, teruskan. Bismillahirrahmanirrahim. La yastawi al-qa'iduna minal mu'minina ghairu ulil darari. غير أولي الضرر والمجاهدون. لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون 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 yeah. غير أولي الضرر غير أولي الضرر والمجاهدون. بجانب ساده غير أولي الضرر وال ما صدق غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم. فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم. ايه وأنفسهم tak Boleh payah ya ustazah? tak payah ulang sebab dah ada jim kat situ, tak payah ulang. Terus masuk nombor satu balik fadlallah sebab wa anfusihim. Cik Limah dah habis tadi turun. Wadzalallahu awal balik. Fa. Wadzalallahu al-mujahidina bi-amwalihim wa-anfusihim ala al-qanidina darajah. Ya. وَكُلًّا وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَى وَفَضَّلَ اللَّهُ الْمُجَاهِدِينَ عَلَى الْقَاعِدِينَ أَجْرًا عَظِيمًا. دَرَجَاتٍ مِّنْهُ وَمَغْفِرَةً وَرَحْمَةً وَكَانَ اللَّهُ غَفُورًا رَّحِيمًا. إن الذين توفاهم الملائكة ظالمين إن الذين توفاهم الملائكة ظالمين أنفسهم. ملائكة ظالمي تتنقل تا هاتي إن الذين توفاهم فهم الملائكة ظالمين أنفسهم
Teruskan. Qalu fi ma fi Si. qalu fi ma Itu kuntum. balik. Cik Lima, Betul ya? kalau hujung Cik Lima dah turun, maknanya Cik Lima kena buat satu balik. Qalu fi ma kuntum qalu kunna mustad'afin fil ard. قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها. Tak tersusun lah Cik Lima. Iya. Nombor dua ni nombor dua. Wasi'atan fatuhajiru fiha. واسعة فتهاجروا فيها. فتهاجروا فيها. Tadi dah nombor satu. Oh, ini yang kedua ya. Ya. فتهاجروا فيها Ya. وأولئك مأواهم جهنم وساءت وساءت مصيرا. Habiskan dulu Cik Lima. Sebab pendek sangat tu. Ya. Wasa'at masira. وأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا. إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا. وأولئك عسى الله أن يعفو عنهم. وكان الله عفوا غفورا. ومن يهاجر في سبيل الله ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا. كثيرا وسعة. ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا. بالله مراغمة استغفر. تبعال ميم نيبس مراغمة. ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة. كلمة كلمة يا غاد itu tebal istilah murogo manipis murogoman goman. مراغما مراغما كثيرا وسعة وسعة نمرة satu مرغم وسعة كثيرا وسعة. مراغما كثيرا وسعة. وسعة نمرة satu. يا وسعة Ya. وسعة. ومن يخرج من ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت وقد وقع أجره. فقد يا ثم بتوت إيه من تدي Nombor tiga. Summa yudrikhu al-maut faqad waqa'a ajruhu 'ala Allah. ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله وكان الله غفورا رحيما.
وَإِذَا ضَرَبَتُمْ فِي الْأَرْضِ فَلَيْسَ عَلَيْكُمْ جُنَاحٌ أَن تَقْصُرُوا مِنَ الصَّلَاةِ إِنْ خِفْتُمْ أَن يَفْتِنَكُمُ الَّذِينَ كَفَرُوا إِنَّ الْكَافِرِينَ كَانُوا لَكُمْ عَدُوًّا مُّبِينًا Teruskan. Masa satu. وَإِذَا كُنْتَ فِيهِمْ فَأَقَمْتَ لَهُمُ الصَّلَاةَ فَلْتَقُمْ طَائِفَةٌ مِنْهُمْ فَلْتَقُمْ طَائِفَةٌ مِنْهُمْ مَعَكَ وَلْيَأْخُذُوا أسلحتهم فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأتي طائفة ولتأتي طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وليأخذوا حذركم وأسلحتهم ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة Nombor dua. Alaikum mailatan wahidah. وَأَمْتِعَتِكُمْ فَيَمِيلُونَ عَلَيْكُمْ مَيْلَةً وَاحِدَةً Wahidah. Yang kedua ya, مَيْلَةً وَاحِدَةً Wahidah. عَلَيْكُمْ مَيْلَةً وَاحِدَةً Ha jaga cik lima ha bukan hi. Mailatan wahidah hi. عليكم ليلة واحدة Ya. ولا جناح عليكم إن Wala junah ala تنقل ha. ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر أو كنتم مرضى Dengar tak saya panggil? Azam min mator. Bukan kita. إن كان بكم أذى من مطر أو من إن كان بكم أذى من مطر أو كنتم ها؟ Ma ni bukan ta, ma po. Oh, saya tebut ta ya. إن كان بكم أذى من مطر أو كنتم مرضى أن تضعوا أسلحتكم وخذوا حذركم إن الله أعد دليل كافرين ها أعد Habiskan dekat sini. Habiskan dekat sini. Habis masa dah. Okay. إن الله أعد للكافرين عذابا مهينا صدق الله العظيم Terima kasih, tapi tazah, sama tazah.
Okey, saya kurangkan sedikit masa daripada awal tadi eh, sebab tengok Ajar Fatimah baru tulis, maknanya dah ada 8 bukan? Bukan 7 eh. Jadi saya terpaksa kurangkan masanya. Saya minta maaf ya. Aida pun baru masuk Ustazah. Aida lagi. Aida dah bagi tahu Kak Aida masuk. Dia Ah. jadi kalau tak bagi tahu tiba-tiba letak nama kita dah start kelas tu so agak susah sikit saya nak adjust timing. Yelah. Sorry, sorry. Kalau saya punya kelas lepas ni tak ada, saya okey je nak 10 minit seorang ke apa. Tapi bila ada kelas ni, saya terpaksa berhenti pukul 4 juga. Oh, okay. Itulah. Okey, Saya tak nantikan cara-cara lepas ni apa. tak kasi ya. Silakan. Silakan Kak Som. Okay. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. فَإِذَا قَضَيْتُمُ الصَّلَاةَ فَاذْكُرُوا اللَّهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَى جُنُوبِكُمْ فَإِذَا اطْمَأْنَنْتُمْ فَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ Aqim solah. Nombor dua, jangan sama. فَإِذَا اطْمَأْنَنْتُمْ فَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ. Satu balik. Dia kena turun. Fa'aqi tu dah turun. Sebab ayat pendek. Fa'idha tama'nantum fa'aqimus salah. فَإِذَا اطْمَأْنَنْتُمْ Jangan فَأَقِيمُوا. naik lagi. Jangan fa'aqi. Fa'aqimus salah. Ayat pendek ke? أقيموا الصلاة Okay. إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. إِنَّ الصَّلَاةَ كَانَتْ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ كِتَابًا مَّوْقُوتًا وَلَا تَهِنُوا فِي ابْتِغَاءِ الْقَوْمِ إِن تَكُونُوا تَعْلَمُونَ فَإِنَّهُمْ يَعْلَمُونَ كَمَا تَعْلَمُونَ Okay. وَتَرْجُونَ مِنَ اللَّهِ مَا لَا يَرْجُونَ وَكَانَ اللَّهُ عَلِيمًا Satu. لا يرجون. Habis dulu pusingan. Okay. وَتَرْجُونَ مِنَ اللَّهِ مَا لَا Bukan satu. Bukan يَرْجُونَ satu. Bukan satu. وترجون من الله ما لا يرجون. Dia dah boleh buat empat empat harakat ni. Tak, ini sekarang ni saya nak baca satu ke berapa ni? Tadi dah ada, tak lamun tu. Watarjuna ni boleh buat tiga tapi turun yang tidak dimatikan kerana wakanallahu aliman hakima ni satu harakat lagi yang pendek. Okey. Kita boleh pecah jadi empat. Ha tu. Ya, saya baca ni. Watarjuna minallahi ma la yakun. Kalau gerak macam tu, itu harakat satu Kak Sum. Oh. وَتَرْجُونَ مِنَ اللَّهِ مَا لَا يَرْجُونَ. Itu nombor tiga. وَتَرْجُونَ مِنَ اللَّهِ مَا لَا Jadi satu يَرْجُونَ juga. مَا لَا يَرْجُونَ. مَا لَا يَرْجُونَ. Jadi naiklah. Mala yarjun. Dia jangan tekan mana, dia jadi tinggi. Wa turjuna minallahi mala mala yarjun. Wa turjuna minallahi mala yarjun. Bila mala satu tu. Mala yarjun. Sumbang. Ma la لا يرجون. يرجون.
Ha, Kalau maksudnya yang you. Allahi mala Ini. yabun Tak jadi, dia masih tinggi. lah. Nah, tak jadi sebab suaranya tinggi. Dia sekarang ni dia turun. Wataruju Untuk tiga jami. kan? Kita nak buat empat eh? Dia nak buat tiga ke empat bergantung pada ayat. Jadi sekarang ni kalau kata nak buat tiga tutup, ada wakana Allah wa aliman hakima. Jadi kita tak nak ulang yang sama kan? Ya. Wa tarjuna minallahi ma la. Setting ma la turun dah. Ma la yarjun. Turun dan tergantung. وَتَرْجُونَ مِنَ اللَّهِ مَا لَا يَرْجُونَ ما لا يرجون سكت أيه مَا لَا يَرْجُونَ هذا بكان يرجون كان تيجي كان يرجون ترن تو وَكَانَ اللَّهُ عَلِيمًا إيه. حَكِيمًا كان الله عليما حكيما وَكَانَ اللَّهُ عَلِيمًا حَكِيمًا dia dia tak balance ni Empat kan? Empat kan? memang empat empat ke tiga ke dia nak turun dia jangan na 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 itu masih lagi di atas satu atau dua Waka terus turun. Wakana Allahu aliman hakima. Semua bawah. وَكَانَ اللَّهُ عَلِيمًا حَكِيمًا Dia mesti kena balance ada tinggi, ada rendah, ada tengah. إِنَّا أَنزَلْنَا إِلَيْكَ الْكِتَابَ بِالْحَقِّ لِتَحْكُمَ بَيْنَ النَّاسِ Okey, dua. Litahkuma bay. لِتَحْكُمَ بَيْنَ النَّاسِ بِمَا أَرَاكَ اللَّهُ وَلَا تَكُنْ لِلْخَائِنِينَ وَلَا تَكُنْ لِلْخَائِنِينَ خَصِيمًا. Teruskan. Na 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 na. Abang satu balik tinggi. واستغفر الله إن الله كان غفورا رحيما Okay. ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم Yeah. إن الله لا يحب من كان خوانا أسيما إن الله لا يحب satu kan ni kat so ni dia jangan letak nada dia jangan letak nada na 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 bila naik je nada tu dia tak jumpa jalan turun Inna Allah la yuhibbu man kana khawanan asima. Bawah sini. Inna Allah la yuhibbu man kana khawanan asima. Okay. يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول لا يرضى من القول ما لا يرضى من ضا جangan القول ضا جangan tekan lagi ما لا يرضى من القول ما لا يرضى من القول
Okey. وَكَانَ اللَّهُ بِمَا يَعْمَلُونَ مُحِيطًا. Okey. هَا Okey. أَنتُمْ Okey. هَٰؤُلَاءِ جَادَلْتُمْ عَنْهُمْ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا Okey. فَمَنْ فَمَنْ يُجَادِلُ اللَّهَ عَنْهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَمْ مَنْ يَكُونُ. Okey, habiskan dekat ayat ni. Sadaqallahul. Sekarang ni fokus Kak Sum pada harokat 3 dengan 4. Dia tak mau turun. Kita nak buat 3 atau 4 eh, ikut ayat lah. Ha, kalau kata tak buat, tak biasa buat 4 sekalipun, 3 tu mesti nak kena turun dah. Ha, dia kalau ada bayangan na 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 na, ha, dia tak, dia susah nak turun. Dia akan jadi 1 atau 2, 1 atau 2 je. Okey, tak apalah. Hari ni baru hari pertama mula kaji. Okey, terima kasih Kak Sum. Okey, Kak Su dah selesai tu Kak Su. Ah. Nah, okey, sambung. Silakan. Ayat 110 eh. 110 betul. Mana Kak Su ni? Billahi minasy syaithanir rajim. Ya. Wa may يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله. Jaga Rain. Summa yastaghfir Allah. Rain tak boleh tarok. Tarok. Tak mau, tak mau lantun. Summa يستغفر الله. Ya. Summa يستغفر استغفر الله Ha ha, bari atas. Yajidillah. Nombor 2. ثم يستغفر الله يجد الله. لا لكن يجد الله غفورا رحيما. يجد الله غفورا رحيما. ومن يكسب إثما فإنما يكسبه على نفسه. Okey, turun dah, tapi cuba usahakan jangan turun dengan tutup. Oh. فَإِنَّمَا يَكْسِبُهُ عَلَى نَفْسِهِ. Turun tergantung sebab kita nak habis dekat Hakimah. فَإِنَّمَا يَكْسِبُهُ عَلَى نَفْسِهِ Okey. وَكَانَ اللَّهُ. Turun. وَكَانَ اللَّهُ عَلِيمًا حَكِيمًا. Okay, satu balik. وَمَنْ يَكْسِبْ خَطِيئَةً أَوْ إِثْمًا. Jadi عين لا خطيئة جماعة خطيئة أو إثما ثم يرمي به بريئا. Kak Su, Kak Su. Pertama soalan saya, Kak Su nak berhenti di mana? Bila harokat satu, jangan bagi turun nada tu. Nanti dia tak jumpa masuk huruf satu. Mesti dia pergi dua. Percaya je kat saya. Wa may yaktib khati'atan aw ithman thumma yawmi bihi ثم يرمي به بريئا. ومن يكسب خطيئة أو إثما ثم يرمي به بريئا
Jangan, jangan tegak aja. Dia ada turun juga. Cuma turunnya jangan turun terus. Summa yaruha tafkhim. Summa yarumi bihi bari'a. Summa yarmi bihi bari'a. Okey. Okey. Sambung eh? Sambung. Boleh. Faqad Fadih. faqad ihtamala Ada satu. buhtan. Kak tu jangan. Nah, nah, nah. Jangan ulang lagi nada satu tu. Apa? Fadih. Dih tu naik. Fadih. Faqad ihtamalu Tamala. faqad ihtamala buhtana wa isman mubina. Nombor empat. Ini baru nak masuk dulu. Oh, okay. Fadihtamala buhtana wa ithman mubina. Faqad ihtamala buhtana Faqadih. Naik. faqad ihtamala buhtana wa isman mubina. وإثما مبينا. وَإِسْمًا مُّبِينًا. يا وَلَوْلَا فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكَ وَرَحْمَتُهُ لَهَمَّتْ طَائِفَةٌ. tak sampai boleh berhenti. Tak apalah, nak buat macam mana kan? Laham. لَهَمَّتْ طَائِفَةٌ طائفة منكم أن يضلوك Boleh. أي. أن يضلوك وما يضلون إلا أنفسهم. وما يضلون أوه، إلا أوكي. أنفسهم. وما يضلون إلا أنفسهم. Okay. سامبو إيه؟ Boleh? Teruslah لا. sambung sebab ada tanda تو. أوكي. وما يضره. وما يضرونك من شيء. Okay, boleh. Satu balik. وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة Ya. Yeah. وعلمك ما لم تكن تعلم Okay. وكان فضل الله عليك عظيما. Yes. لا خير في كثير من نجوى إلا من أمر بصدقة. Ha, kenapa turun turun habis? Sebab dia nombor satu. Ha. La khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqah. Ha, kalau kata nak sampai situ. Ha. لا خير في كثير من نجواكم إلا من أمر بصدقة بصدقة إلا بصدقة من أمر بصدقة. إلا من أمر بصدقة. Okay. سمو. إلا تak boleh أو sebab أوكي بنت تو. أوكي. إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس. بين أو أوكي. الناس. نمبر دوا. بين الناس. يا
ومن وتيجا ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله يا فسوف نؤتيه أجرا عظيما. ساتو بدي ومن يشاكك الرسول من ومن يشاقق الرسول من قيقي الرسول ودور القف ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع خير سبيل المؤمنين تابع غوي جنة خوي ويتبع غير سبيل المؤمنين من توليه سبيل المؤمنين نوليه سبيل المؤمنين توليه مؤمنين نور بكم أفق عظيم سبيل المؤمنين نوليه ما تولى ما ونصله تولى ونصله جهنم ما تولى ونصله تسوب تواو تواو استغفر الله العظيم سوري لا يا استاذه تولى لا سوري اله الا الله سبحان الله سبحان ما الله تولى ما تو ما تولى ونصله جهنم ما تولى نصله جهنم ما تولى ونصله جهنم جهنم. جهنم اوكي تutup kat situ. وساءت مصيرا الحمد لله صدق الله العظيم. الحمد لله. Terima kasih Kak Su. Terima kasih Ustazah. Susah nak ingat dia punya ni kan. Dia walaupun dah belajar tapi kita kan bertukar-tukar. Jadi macam dia tak boleh nak fokus pada satu. So bila nak ulang kaji tu dia akan hilang sekejap. Tapi nanti dia akan patah balik lah insyaAllah. Terima Tapi kasih kita Ustazah. belajar menyesuaikan nada tu sama ada nak pasang tiga ataupun empat harokat bergantung pada ayat. InsyaAllah, insyaAllah. Terima kasih Ustazah. Okay, sama Kak Su. Okay, sambung tadi berhenti dekat mana? 115. Kak Ramlah sambung 116. Silakan, Ramlah. 116. Inna Allah. Inna Ya. Yeah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم نعم. بسم الله الرحمن الرحيم إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء Ya, yeah. Ni tutup dulu. ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا Okay, satu balik. إن يدعون من دونه إلا إناثا Okay, dua. وإن يدعون إلا شيطانا مريدا Jangan. Itu nombor tiga yang empat harokat. Illa syaitanam marida.
وإن يدعون إلا شيطانا Syarat tu tak jenis saya tu. مريدا. Bukan, bukan. Itu bukan set dia Kak Ramlah. وَإِنْ يَدْعُونَ إِلَّا شَيْطَانًا مَرِيدًا. وَإِنْ يَدْعُونَ إِلَّا شَيْطَانًا مَرِيدًا مَرِيدًا. مَرِيدًا إِلَّا شَيْطَانًا مَرِيدًا Marida. Tolak lagi. مَرِيدًا. Itu satu. Kalau satu, Marida. Kalau dua, Marida. إلا شيطانا مريدا. Lebih turun dia. لبي. إلا شيطانا مريدا. إلا شيطانا مريدا. Ini bukan مريدا. itu banyak sangat. Ma, saya dah tak jumpa sebab Kak Ramlah punya bawah sangat. Mari. Ada Marida, tu. Marida. Mari, Marida. Marida. Dari itu naik sikit. Dah tu dia pergi tengah balik. Bukan dia terus. Marida. Itu naik terus. Marida. Marida, Ha tu. Marida. Illa syaitanam Marida. Okey. Okey. Yang ketiga ni boleh gantung walaupun pendek. La'anahullah. Ha tu dulu. La'anahullah. Lepas tu baru turun. Waqah. Waqala la'attahidhanna min ibadika nasiba. Khi huruf kha tu tak. Waqala la'attahidhanna تَتَّخِذَنَّ مِنْ عِبَادِكَ نَصِيبًا مَفْرُوضًا اوكي وَلَأُذِلَّنَّهُمْ وَلَأُمَنِّيَنَّهُمْ وَلَآمُرَنَّهُمْ يا وَلَآمُرَنَّهُمْ فَلْيُبَتِّكُنَّ فلا فلا يبت وَلَآمُرَنَّهُمْ فَلْيُبَتِّكُنَّ آذَانَ الْأَنْعَامِ وَلَآمُرَنَّهُمْ فَلَيُبَتِّكُنَّ آذَانَ الْأَنْعَامِ وَلَآمُرَنَّهُمْ اوكي ولا وَلَآمُرَنَّهُمْ فَلَيُغَيِّرُنَّ خَلْقَ اللَّهِ فَمَنْ يَتَّخِذِ الشَّيْطَانَ وَلِيًّا. Ramlah kho jaga khi wa may yattakhidish وَمَنْ يَتَّخِذِ الشَّيْطَانَ وَلِيًّا مِنْ دُونِ اللَّهِ فَقَدْ خَسِرَ خُسْرَانًا مُبِينًا. فقد خسر رو تفخيم فقد خسر خسرا فقد خسر خسرانا مبينا. يعدهم ويمنيهم. يعيدهم ويمنيهم يعدهم ويمنيهم يا وَمَا يَعِدُهُمُ الشَّيْطَانُ إِلَّا غُرُورًا. يا أُولَئِكَ مَأْوَاهُمْ جَهَنَّمُ وَلَا يَجِدُونَ عَنْهَا مَحِيصًا. يوس
والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار تجري من تحتها الأنهار تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، أوكي. وعد الله حقا. Cuba berhenti dulu dengan tiga. Wa'dallahi haqqa. وعد الله حقا، Okay, tutup. من أصدق من الله قيلا. Satu. ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب، Ya. من يعمل سوءا يجزى به ولا يجد له من Jangan sama tadi kita nilai sama. Kalau dapat habiskan cantik tu sampai wala nasira. itu dua ya Ustaz. Ah, betul. Man ya'mal su'an yujza bihi wa la yajid lahu min dunillahi waliyan wa la nasira. Nanti tiga. وَمَن يَعْمَلْ مِنَ الصَّالِحَاتِ مِن ذَكَرٍ Ni boleh وَلَا punya empat. Min zakarin aw unsa wa huwa mu'min. وَمَن يَعْمَلْ مِنَ الصَّالِحَاتِ مِن ذَكَرٍ أَوْ أُنثَى وَهُوَ مُؤْمِنٌ. بلستو صح. وَهُوَ مُؤْمِن. Turun tapi jangan matikan. وَهُوَ وَهُوَ مُؤْمِنٌ. Ya, depan ni baru turun. Habiskan terus begitu. فَأُولَئِكَ يَدْخُلُونَ الْجَنَّةَ وَلَا يُظْلَمُونَ نَقِيرًا. Subhanakallahu al-azim. Terima kasih Amin. Kak Ramla. Terima kasih, Ustazah. Nah, hari ini tak apa, pelan-pelan baca seorang sikit sebab nak betulkan dulu susunan kan. Ah, lama-lama nanti sesuai. Okey, kejap eh. Siapa lepas ni? Sekejap ya. Sekejap. Okay, next. Lepas Kak Ramlah tadi siapa ya? Kak Arlina, silakan. Kak Arlina, Kak Nuraida, Hajah Fatimah. Okay. Kak Arlina, silakan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Okay. ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله
وَجْهَهُ لِلَّهِ. Naik dulu. وَمَنْ أَحْسَنُ دِينًا مِمَّنْ أَسْلَمَ وَجْهَهُ لِلَّهِ Okay. وَهُوَ. Terus ya sudah. Wah, boleh. وَهُوَ مُحْسِنٌ. Muhsinun. Wahuwa muhsinun. Naik dulu harokat dua. وَهُوَ مُحْسِنٌ وَاتَّبَعَ مِلَّةَ إِبْرَاهِيمَ حَنِيفًا Okay. وَاتَّخَذَ اللَّهُ إِبْرَاهِيمَ خَلِيلًا Yeah. وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ وَكَانَ اللَّهُ بِكُلِّ شَيْءٍ مُحِيطًا. Okay. Terus, terus. وَيَسْتَفْتُونَكَ فِي النِّسَاءِ All قُلِ right. اللَّهُ يُفْتِيكُمْ فِيهِنَّ وَمَا يُتْلَى عَلَيْكُمْ وَمَا يُتْلَى عَلَيْكُمْ فِي الْكِتَابِ فِي يَتَامَى فَلَا يتامى النساء. دي جangan sama je ujung. وَمَا يُتْلَى عَلَيْكُمْ فِي الْكِتَابِ فِي يَتَامَى النِّسَاءِ Okay. يتامى النساء اللاتي لا تؤتونهن ما كتب لهن Okay, cantik. لا وترغبون أن تنكحوهن والمستضعفين من الولدان Yeah. وأن تقوموا لليتامى بالقسط Yeah. وما تفعلوا من خير فإن الله كان به عليما. All right. وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا Yeah. فلا جناح عليهما أن يصلحا بينهما صلحا والصلح خير Okay. وأحضرت الأنفس الشح. Okay. Sekarang ni khoyal tadi agak turun habis. Sekarang ni nak buat satu lagi yang sama ke? Tak, tadi tak Ha. ni tadi nak turun habis dekat suh tu. Okay. Kalau gitu, ulang balik. Wasulhu khair. Jangan mati dulu. Wasulhu khair Okay. Lepas ni baru turun. wa uhdiratil anfusus suh. Okay, satu balik. وَإِن تُحْسِنُوا وَتَتَّقُوا فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرًا Yeah. وَلَن تَسْتَطِيعُوا أَن تَعْدِلُوا بَيْنَ النِّسَاءِ Habiskanlah tum. وَلَن تَسْتَطِيعُوا أَن تَعْدِلُوا بَيْنَ النِّسَاءِ وَلَوْ حَرَصْتُمْ فَلَا تَمِيلُوا كُلَّ الْمَيْلِ فَتَذَرُوهَا كَالْمُعَلَّقَةِ وَإِن تُصْلِحُوا
فاتقوا فإن الله كان غفورا رحيما. غفورا رحيما. وإن تصلحوا وتتقوا فإن الله كان غفورا رحيما. اوكي وإن يتفرقا يغني الله كلا من سعته، يا وكان الله واسعا حكيما. اوكي ساتو ولله ما في السماوات وما في الأرض، يا ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. يعني في أن اتقوا الله سما من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله، ايه وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض، اوكي بايت وكان الله غنيا حميدا. دي ساكو ولله ما في السماوات وما في الأرض، يا دو وكفى بالله وكيلا. ايه تيجا إن يشأ يذهبكم أيها الناس ويأتي بآخرين. وياتي باخرين بابا سكت إن يشأ يذهبكم أيها الناس ويأتي بآخرين، ايه وكان الله على ذلك قديرا. دي من كان يريد ثواب من كان يريد ثواب الدنيا تعبير سلام. Kalau nak habiskan boleh je. Kalau sampai sampai akhirah tu dengan satu dulu, lepas tu Bukan, tutup. masa saya nak habis dah ke? Eh belum. Eh, belum lagi. Ada Man kana saat. yuridu, ha? Habiskan je lah, tinggal beberapa saat je ni. Tak apa, buat dulu sampai bawah tu. Man kana yuridu thawabad dunya fa'indallahi thawabud dunya wal akhirah. Okey, terus tutup. وكان الله سميعا بصيرا. صدق الله. صدق الله Ambil dah masa. العظيم. Cukup-cukup je masa kat situ. Itulah Ambil. saya rasa tadi dah last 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 ayat, sebab tu saya nak Lina okey pula tanaman hijaz. Boleh hijaz. Tiga, empat. tak tahu lah sadah. Tak tahulah ya. Tiba-tiba dia. Tiba-tiba dia. Kasih. Terima kasih, Ustazah. Okay, next Kak Aida sambung ke surat 100. Ini hijaz ya, Ustazah? Betul. Okay. Alright. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu kunu qawwamina bilqist. Ni jangan min. Kunu qawwamina bilqist syuhada' lillah. Kalau sampai kat situ. Ya.
يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله يا ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين والوالدين والأقربين jangan sama ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين itu masih satu tadi alillah walaqrabin والأقربين أو الوالدين والأقربين Ya, yang jadi satu. Kenapa? Sebab awil wa jangan naik lagi dah. Itu nombor satu punya bayang. Walidain aqrabin. awil walidaini wal aqrabin Ah, okay. إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما. Bersih satu. أو فقيرا فالله أولى بهما. أو فقيرا فالله أولى بهما. أولى بهما. أو فقيرا فالله أولى بهما. Mesti satu. Sebab apa? Kak, au faqiran fallah. Satu lah naik. Aula bihima. Jadi nombor satu. Au faqiran fallahu aula. Fallahu aula bihima. Semua bawah. أو فقيرا فالله أولى بهما Okay. أولى بهما تو. فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا Jangan sama. sama Pada تتبعوا الهوى أن تعدلوا. ألا تتبعوا الهوى أن تعدلوا Okay. satu balik eh Tu balik. Wa'in. وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا لِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرًا فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرًا Itu nombor satu. Nombor dua. Ya. يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا آمِنُوا بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ Kak Ida dengar tak saya panggil? Kak Ida? Okey. Mungkin masa baca tak dengar suara saya panggil kot. Dia, bila Kak Ida tadi dah buat khabira dengan harokat satu, bila masuk harokat dua, dia tak boleh lagi ulang. Ya. Nanti, bila Kak Ida berhenti, dia akan jadi satu balik. Sebab setiap pergerakan harokat tu mesti ada beza. So, ya ayyuhallazina amanu tu, awal dia bukan ya, tetapi kita nak ya. Dia naik satu tangga supaya ada beza di hujungnya nanti.
Ya. Ha, itu permulaan dia. Ya ayyuhalladzina amanu aminu. Okey, kejap. Okey, kaedah. Cuba jangan baca sepenuh dulu sebab saya nak nampakkan kaedah punya beza tu. Tadi kaedah buat ya. Sekarang ni kita nak ya. Ada beza tak dua tu? Ya. Ha, cuba mula tu dulu. Ya. Itu ya. Itu satu. Ya. Dia ada tangga yang berbeza. Ya, bukan ya. Ya, ada beza tak? Siapa nampak? Tinggi sikit. Ah, ya. Ya ayyuhalladzina amanu aminu billahi wa rasulih. Ah, nampak tak? Dia masih satu. Sebab kaedah masih lagi dengan nada ya. Dia tak berubah dari tadi. Kalau berubah baru dia ya ayyuhalladzina amanu aminu billahi wa rasuli. Wow. Ya ayyuhalladzina amanu Billahi wa rasuli wa rasuli. aminu billahi wa rasuli. Billah jangan tekan lagi. Aminu billahi wa rasuli. Aminu billahi wa rasulih. Ini lagi kaedah tekan bila. Masih tekan lagi. Jangan tekan. Aminu Aminu billah. Dia turun ke bawah. Aminu billahi wa rasulih. aminu billahi wa rasulih. Rasulih. Ini kaedah. Rasulih. Kaedah sekarang ni hanya tukar tempat je. Tapi masih tekan. Macam saya cakap tadi, bila jangan tekan B, kaedah tukar ke tempat lain tapi masih menekan. Jadi bila kita menekan lagi pada kalimah kedua atau ketiga akhir, hujung dia tetap harokat satu. Aminu billahi wa rasuli. Tidak ada tekanan dah hujung tu. Aminu billahi wa rasuli wa rasuli. Nampak tak? Dia nak pusing dekat wali dengan harokat dua dia jadi bermasalah sebab dia tekan dah. Aminu. Cuba ambil dulu satu-satu kalimah. Aminu. Aminu. Bukan. Aminu. Itu satu. Aminu. Aminu. Aminu billahi wa rasulih. Bila tu jangan bila-bila kaedah buat aminu bila bila bil tolak dia akan jadi satu juga aminu billahi wa rasuli habis masa Aminu billahi wa rasulih. baru dia jumpa wal kita terus sama وَالْكِتَابِ الَّذِي نَزَّلَ عَلَى رَسُولِهِ. Tak jadilah. وَالْكِتَابِ الَّذِي نَزَّلَ عَلَى رَسُولِهِ وَالْكِتَابِ الَّذِي نَزَّلَ عَلَى رَسُولِهِ. cuma dia jadi kurang kurang kemas sebab dia dah wal kita bil dia ada tekanan juga kaedah punya nama tu dia susah nak hilang Al-kitabil ladzi nazzala ala rasuli. Berjalan jangan na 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 na. Jangan tekan. Wal-kitabil ladzi. Wal-kitabil ladzi
نزل على رسولي. Bolehlah, nampaklah sikit je lah. Tak apa, pelan-pelan. Terus turun. والكتاب الذي أنزل من قبل. Empat ya. Ah, betul. والكتاب الذي أنزل من قبل. Okey, satu balik. ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله Okey, itu betul. واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا. بعيدا. واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا. ضلالا بعيدا. ضلالا بعيدا. بعيدا. ضلالا بعيدا. Ya betul, ba'idah. Kita nak ba'idah. Nombor dua. Faqad dhalla dhalalan ba'ida. Itu, itu jangan tegang. Ba'idah. Itu bawah sikit. Ba'idah. Bawa naik balik. Faqad dhalla dhalalan ba'ida. بعيد بعيدة. ضلالا بعيدا شوفوا بقى بعيدة دلو بعيدة. بعيدا Okay, dekat mana yang بعيدا. salah? Dekat bolalam tu ada satu tangga kaedah tak turun. Bolalam bعيدة. ضلالا بعيدا Okay. Masuk tiga. Innalladhina. إِنَّ الَّذِينَ آمَنُوا ثُمَّ كَفَرُوا ثُمَّ آمَنُوا ثُمَّ كَفَرُوا ثُمَّ ازْدَادُوا كُفْرًا. Okey, tak apa, boleh. Okey, tutup pada sabila. Masa habis. ثُمَّ ازْدَادُوا. Habiskan sabila. ثم ازدادوا كفرا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم سبيلا. صدق الله. صدق الله العظيم. Tak apa kaedah, pelan-pelan. Dulu masa ada join kelas ni pun masa tu hijaz sekejap sangat. Jadi baru nak masuk, dia tak, dia dah masuk lagu lain, dia terlepas balik. Ini baru nak buat ulang. So nak kena dengar punya harakat yang hujung-hujung tu untuk harakat ketiga atau satu empat. Okay. Terima Kaedah. kasih saya cubain. Tak apa, mesti dicubain. Okey, Ajar Fatimah, silakan dicuba. Assalamualaikum saza. Nama, terima kasih Kak Ida. Okey. Ini pun dah habis satu round pun rasanya macam cubain juga lagi ni. Tak apa, dia sentiasa dicubain. Okey, silakan Ajar. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. بشر المنافقين فإن لهم عذابا أليما. All right. الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين. Ma, dia jangan sama dengan Alima. أولياء من دون المؤمنين. Bawah sikit. أولياء من دون المؤمنين Okay. أيبتغون عندهم
العزة فإن العزة لله جميعا. Okey, cantik. Satu balik. وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله Yeah. أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم. فلا سكت لكي فلا تقعدوا معهم. فلا تقعدوا معهم Okay. حتى يخوضوا في حديث غيره Nah, satu balik. إنكم إذا مثلهم. Masuk satu balik. إنكم إذا مثلهم. Okay, Kak Ida, terima kasih. إنكم إذا مثلهم Okay. إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا. Okey, satu balik. الذي الذين يتربصون بكم فإن كان لكم فتح من الله Yeah. قالوا ألم نكن معكم وإن كان للكافرين نصيب. Tak sesuai berhenti kat situ. Wa in kana lil kafirina nasibun qalu. وإن كان للكافرين نصيب Nasibun qalu. قالوا ألم نستحوذ عليكم ونمنعكم من المؤمنين فالله يحكم بينكم يوم القيامة ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا. Okey, tiga. إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم يخادعون الله وهو خادعهم Okey. وإذا قاموا Tadi aja dah turun wa huwa khadi'uhum. Bila ayat tu panjang, jangan buat yang sama. Masuk satu balik. Wa idza qa, melainkan kerana wa huwa khadi'uhum tadi turun tiga yang tidak mati tak apa. Ha, buat satu balik. Wa idza qamu. وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا كُسَالَى يُرَاءُونَ النَّاسَ وَلَا يَذْكُرُونَ اللَّهَ إِلَّا قَلِيلًا Illa qalila. Jangan bunyi angin kha. إِلَّا قَلِيلًا مُذَبْذَبِينَ بَيْنَ ذَلِكَ لَا إِلَهَ Yeah. وَلَا إِلَهَ Tak boleh ambil wala, terus ambil balik. La ilaha. لَا إِلَهَ إِلَّا هُوَ وَلَا
ilaha. Tak sampai. Wala Wala ilaha hula. bukan, itu nombor tiga. Ini baru nombor satu tadi, yang baru nombor dua. Wala ilaha ula. Wala ilaha ula. Eh, tak betul eh. Nombor dua. Wala Cakap. wala ilaha ula. Ula. Nanti dia jadi satu. Sekarang ni ajar kan dah tak sampai. Jadi kita jadikan dia nombor dua yang belakang. Cuba tengok kat mana saya turun. U tu turun. Wala ilaha u. Ula. Wala Bukan ula ula, jangan tegang, jangan, nanti dia jadi satu balik. ula La, ula ula. ah, okay. وَمَنْ يُضْلِلِ اللَّهُ فَلَنْ تَجِدَ لَهُ سَبِيلًا Okay. يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا لَا تَتَّخِذُوا الْكَافِرِينَ لَا تَتَّخِذُوا اتخذوا الكافرين أولياء من دون المؤمنين أتريدون أن تجعلوا لله عليكم سلطانا Okay. إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا إلا الذين تابوا وأصلحوا واعتصموا بالله وأخلصوا دينهم لله فأولئك مع المؤمنين وسوف يؤتي الله المؤمنين أجرا عظيما ما يفعل Ma yaf'alu Allah. Jangan turun habis dulu sebab kita nak habis dekat wakan Allah. ما يفعل Bukan, bukan. Ma ya, jangan turun dulu. Ma yaf'alu Allah bi'azabikum. ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم Yang ajar yang itu harakat satu. Dia kalau ajar buat tadi, ma yaf'alullah, harakat satu punya nada. Ma yaf'alullahu bi'adzabikum in syakartum wa amantum. Itu harakat tiga punya set. ما يفعل Ma الله yaf'alullah. ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم وكان الله شاكرا عليما وَكَانَ اللَّهُ شَاكِرًا عَلِيمًا. وكان الله
Allahu syakiran Jangan kiran, kiran alima. wa kana Allahu syakiran alima. Wadaqallahul azim. Allahul Terima kasih, azim. Hajah. Terima kasih, Ustazah. Sama. Okey, masa berbagi Kak Nora, silakan. Okey. Juzuk 6 kan kita? Masya Allah. Okey, silakan Kak. Okay, assalamualaikum. Dah hijaz kan? Ha, Ijaz. Awak bulu kening akak tu bergerak. Ini dia apa? Dia dia apa tu? Dia sistem dia, bukan betul. Okey, sila. Macam mana? Bismillah dia. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سمبانيا. لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم. وكان الله سميعا عليما إن تبدوا خيرا أو تخفوه أو تعفو عن سوء. Jangan terus habis dulu. Au ta'fu an su'. Oh, ada yang boleh buat empat ni. Eh? Ha. أو تعفو عن سوء. Lepas ni baru habis. Fa'inna Allah. فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ عَفُوًّا قَدِيرًا. Satu balik. إِنَّ الَّذِينَ يَكْفُرُونَ بِاللَّهِ وَرُسُلِهِ وَيُرِيدُونَ أَن يُفَرِّقُوا بَيْنَ اللَّهِ Okay. أَن يُفَرِّقُوا بَيْنَ اللَّهِ Ora. Tak ada dengar tak? Ha. Ai tu dengung. Ai yufarriqu. أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض وَنَكْفُرُ بِبَعْضٍ وَنَكْفُرُ بِبَعْضٍ ونكفر ببعض Okay, وَيُرِيدُ ويريدون أن يتخذوا بين Dengar tak saya panggil? Okay. Tak dengar betul-betul Jangan وَيُرِيدُ وَيُرِيدُ jadi Nombor tiga. Ini boleh nombor tiga tutup. Wa yuriduna an yattakhidhu baina dhalika sabila. وَيُرِيدُونَ أَن يَتَّخِذُوا بَيْنَ ذَلِكَ سَبِيلًا Okay. أُولَئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ حَقًّا Okay. Betul. وَأَعْتَدْنَا لِلْكَافِرِينَ عَذَابًا مُهِينًا Yeah. وَالَّذِينَ آمَنُوا بِاللَّهِ وَرُسُلِهِ وَلَمْ يُفَرِّقُوا بَيْنَ أَحَدٍ مِّنْهُمْ Yeah. أولئك سوف يؤتيهم أجورهم. Tak, tak. Masa baca tak dengar yang kita panggil. Okey, tadi
Berhenti dekat baina ahadim minhum. Turun dah tapi tak habis lagi. Lepas tu baru empat. Ula. Eh, mana? Sekejap. Ni, ni, ni. Oh, minhum. Okay. Oh, empat harakat ni. Dan orang mesti lupa kan. Kita boleh buat empat, boleh buat tiga. Lupa. Okay. Jadi sekarang ambil ular ke? Yang nombor empat eh? Ula-ika. Ula-ika saufa yu'tihim ujurahum. Ula-ika saufa yu'tihim ujurahum. Oh. Ula-ula-ika saufa yu'tihim ujurahum. Ti dua harakat. Mana? Apa dia? Kenapa hari ni? Dua harakat. Ti. Nak ingatkan lagu habis mutajwid. Astagfirullah. Kat sini boleh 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 juga akan nak gantung dulu sebab pendek sangat ni kan. Okey. Ika saufa yu'tihim ujurahum. Ulaika saufa yu'tihim ujurahum. Tak kena. Eh? Saufa yu'tihim ujurahum. Ujurahum. Saufa yu'tihim ujurahum. Okey, tutup. Wa kana Allahu ghafurar rahima. Ini tanwin bertemu ra ni hukumnya idgham bila gunnah kak. Jangan ada bayangan dengung pun. Wa Wa kana Allahu ghafurar rahima. kana Allahu ghafurar rahima. Astaghfirullahalazim. Yas'aluka ahlul. Yas'aluka ahlul kitabi an tunazzila alaihim kitaban minas sama'. Boleh. فَقَدْ سَأَلُوا مُوسَى أَكْبَرَ مِنْ ذَلِكَ Okay. فَقَالُوا أَرِنَا اللَّهَ جَهْرَتَهُ. Ha? Gimana? Yang rotak? Hari ini penat sangat Ustazah. Kita rotak. Kalau berhenti dekat bizu minim terus. Astaghfirullahalazim. Ambil daripada mana dia? Faqalu. Okey. Faqalu arin. Faqalu arinallaha jahratan fa'akhadhat هم الصاعقة بظلمهم اوكي ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك. Ni nak empat ke satu eh? Habiskan dulu. Habiskan. Wa atayna Musa sultanan mubina. Okay, satu balik. Wa rafa'na fawqahum at-tura bimithaqihim. Okey, terus je. Wa qulna lahum udkhulul baba sujada. Wa qulna lahum la ta'du fis sabti wa akhadna minhum. Wow. Wa akhadna
وأخذنا منهم ميثاقا غليظا. Terus. Oh, dah sampai masa. Ah, sadaqallahul azim. Terima kasih Kak Nora. Terima kasih Ustazah. Minta maaf Ustazah salah tanya, nak banyak tanya kali. Ustazah. Tadi Hijab. tu ada kurdi tak ada ya? Kurdi Tak tak ada. ada. Hijaz ada Belum. kurdi. Dia memang Bukan masalah selalu dia. belum. Hijaz tak ada kurdi. Ijaz dia tak ada kurdi ya. Tak sesuai pun masuk Hijaz dengan kurdi. Dia memang 102 memang tak ada. sudah berhenti. Pak Sum ada dekat kat sini? Ada. Sadaqallahul azim. Wa ballagha rasuluhu nabiyul karim. وهذا تنزيل من رب العالمين ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Alhamdulillah. Tak apa, semuanya boleh buat Tarannum Hijaz tu. Dah dapat pegang. Cumanya susunan tu masih lagi baru lagi kan. Hari ni hari pertama kan untuk buat ulangan. Nanti lama-lama kita biasa. InsyaAllah. Tapi dia kena dengar juga rakaman yang lama-lama sebelum ni. Yang ada Hijaz 3 harokat macam mana. 4 harokat macam mana. Supaya dapat ingat perjalanan dia tu. Okay. Terima kasih Ustazah. Saya ni. Kak Nora ada nak sembang dengan Kak Sum dulu ke? Boleh. Kak Sum tak nak. Tak payah Ustazah nak keluar. Sebab okey. Okeylah. Ustazah bagi Kak Nora ke kat saya? Kalau Kak Sum bagi kat Kak Sum. Saya ni tak pakai tudung pula, dah buka semua persiap sedia untuk menjarah. Tak apa, tak payah tunjuk muka pun tak apa, janji ada suara. Saya bagi ni je. Saya nak bagi host je dekat Kak Sum. Okey. Lepas tu saya nak keluar. Saya minta maaf minta laluan, saya nak kelas. Ya. Terima kasih Ustazah. Terima kasih. Tapi saya nak offkan dulu ni. Saya dah tak boleh off. Kak Sum kena offkan recording. Saya lupa nak off recording tadi. Ada tak Kak Sum? Ada tulisan kat situ. Recording. Tekan off. Matikan. Stop dia tanda petak.